masuk semua nilai. Turun. Bagus. Go. Oke. Go. Rapi. Oke. Turun. Oke. Kungfu. Ya. Masuk tinggi. So. Bagus. Tik. Ah, oke. Cuk. Kita gerak kakinya. Cuk. Bagus. Yang kuat, yang kuat. Oke, tinggi. Angkat tinggi. Oke, sipu. Ya, kasih tenaga. Diam. Bagus. Ya. Masa harus kena tepuk. Oke, pupu. Ya, pupu. Sipu. Ya. Bagus. Tutup. Sentak. Terakhir. Cep. Ya. Yeah.
panjang, tahan, sipu, oke, sambung, oke, lanjut, berhenti, yo, saya, pupuk siap, rendah. Atur nafas dulu, yuk panjang. Mil, tak. Ya, Marisa. Sambung, atur nafas, yuk. Oke, rendah. Siap. Tak. Yuk. Oke, siap. Putar. Yuk, yakin dulu. Ayo,
Mad. Tinggi. Tu. Tu. Ha. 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 Tu. Hop. Ha. Tu. Tu 2 3 pop. Tak. Ha. Diam. Tu. Ha. Tu 2 3 pop. Ha. Tu. Hop. Hop. Ha. Hantar. Tak. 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 Hop.
서스. Milik. Siap dulu. Tak, yo, pak. Tak. 1, 2, 3. Tak. 1, 2. Tak. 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 Tahan, diam. Tak. Pap, pap. Tak. Diam. Tak. 1, 2. Diam. Tak. Tak.
Te. Satu, dua, tahan. Te. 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 Satu, dua, tiga. Hentak, diem. Te. Langsung. Te. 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 Singlet, diam. Thank you.
Sendak, kuda. Oke, Naya, ayo. Yang Naya, untuk badannya. Ekspektinya. Sentak lagi. Oke, ambil. Oke. Tiga. Putar atas. Ke atas. Oke, good. Tetap. Oke. Posturnya. Stop. Go. Tuh dua. Kenceng. Oke. Tak, tak. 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 Tak
cuma main segini doang. Ya kan? Gak lompat-lompat. Cingli. Ayo, Kak Ara. Ayo. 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 Hey, Teo. Ayo. Hey, Teo. Rasan kopi enyang lutur janggati ning ranayang puro diange ilang toke ucap kopi cap lumbung emas.
Habisin semuanya, Ket. Pede! Semuanya! Oh, pede! Tunggu, pede! Tenang. Cik! Oke. Tahan! Tunggu, pede! Mau, pede! Nah. Turun. Berhenti! Berhenti, kan? Berhenti, cek. Angkat, cium aja. Oke. Tenang. Habisin, Kat, habisin. Cek. Cium aja. Kungfu. Cik. Nah. Satu, dua, tiga. Cingli. Cak. Sayo. Cak. Telepon. Cak. Cak. Go. Okay. Yo yo yo. Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo entar. Turut kak. Tak. Oke. Masuk. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 172 173 174 175 176 177 178 179 180 181 182 183 184 185 186
Tendang. Satu, Mas. Satu, dua. Jingli, siap. Ha, ta, ha, ta, ha, ha, ta, tinggi, ha, pa, ta, tu, handa. Papa hendak.
Heli masuk. Kok gitu, Pak? Nah, tenang. Kamu fokus saja. Nikmatin sel. Sem sel. Ha. Nikmati. Bagus. Cakep. Stop. Bagus. Dah. Ha. Bagus. Stop. Oke. Go. Hop. Stop. Sip. Main cantik, main cantik. Hop. Sip. Hop. Oke. Hop. Cak. Hop. Oke. Go. Bot. So. Siga. Sip. Eh, nyari, nyari. Si. Hop. Tak. Ba. Hop. Go. Terakhir sel, tambah sel. Kunci, ha. Sendak lagi. Si, ha. Si, si. Ha. Tambah tenaga. Tuh. Dua. Ha. Tuh. Tuh. Ayo, tak. Wap. Oke, tuh. Ha. Tuh. Ha. Hanta. Tuh. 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 Ha. Ayo, 1 2 3 pap pap. Tak. Tu. Ho. Tu. Hop. Eh tinggi kan ya, pop. Tu. Ho. Tu. 1 2 3. Ha. Tu. Hata. Ta. Oke, ta. Tu. Tu. Sini. Tuh. Tuh.
Go. Oke, go. Satu, dua, tangan. Jangan getar, weh. Satu-satu. Satu. Oke. Dua. Tahan. Go. Go. Lain. Tak. Ucap kopi cap lu.